Masak ayam goreng je. Dia kat luar tu dia boleh datang balik rumah. Dia nak lari tu. Dia nak lari. Oi, kau jangan lari. Hujan dah berhenti eh. Duduk sini. Nak pergi mana? Nak pergi mana? Masuk. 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 Nampak ni pistol ada ni. Masuk. Masuk. Masuk, nampak ni pistol. Tembak kau orang. Hari ni belum pakai lagi. Nampak? Aduh, mak sakit tangan aku. Ui. His baba. Nampak ni. Dia his baba. Nampak ni. Dia his. Dia his baba. First time aku tengok. First time. Nampak ni. Kau his aku eh. Nampak pistol ni. Aduh. First time tengok aku. Tahu. My name is Bond. Baba Bond. Lari. Dia marah, dia berderam. Okay, you stay. Jangan gaduh-gaduh lagi, nampak? Tahu? Duduk situ. Duduk dalam rumah. Aduh. Dia dah nampak air dah keluar daripada ni. Okay. His kau eh. Baba pun tak expect kau his. Ni dia lagi. Duduk dalam rumah. Duduk, jangan pergi mana-mana. Okay. Duduk dalam rumah. Tidur situ. Okay? Okay. Aduh, okay, bye.